pastikan poster semua betul. Correct them. Yeah. Kids, they don't know. Good. Tu bangun semula, percayakan diri sendiri, mampu mencapai mimpi-mimpi. Chest, atas, tegak. Faham eh? So we wanna go to steps. So always stay in posture, put your chest up and lower down. Feel your glutes. Well done. Okay, squat, Adri. Tak betul. Down. Good job. Okay. Badan tegak, badan straight. Okay. Ibu tinggal kuatkan dia punya hamstring. Lari tu setiap berapa kali kau lari hamstring demi keluarga. Membuatkan diri kita nak buat sesuatu exercise, kita kena tahu kenapa kita nak buat exercise. Cabaran dan intang.